Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang akan membedah pelbagai kisah kontroversi, juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, tolong like, subscribe dan share video-video di YouTube channel ini supaya setiap kali ada episod baharu ke udara, anda tidak akan terlepas untuk menyaksikannya. Minggu ini kita nak bercerita tentang ikon, legenda dan lambang kepada Gusti itu sendiri. Seorang bintang yang kalau kita sebut semua orang tahu walaupun orang tu tak minat wrestling. Siapa kita nak cerita ni? Jom kita membedah kisah Hulk Hogan. Hulk Hogan lahir sebagai Terry Eugene Bollea pada 11 Ogos tahun 1953. Telah menjadi seorang penggusti dan juga personality TV, pelakon, usahawan dan juga seorang ahli muzik, di mana Hulk Hogan ini merupakan satu nama yang sangat dikenali dalam industri Gusti dan juga seluruh industri hiburan. Sebut saja nama Hulk Hogan, semua orang tahu. Even nenek kita yang tak pernah tengok Gusti pun tahu siapa Hulk Hogan. Kalau kita sebut saja tahun 90-an dulu, kalau nak jadi kuat, boleh jadi kuat macam Hulk Hogan, mengamuk macam Hulk Hogan, naik syekh macam Hulk Hogan, semuanya dikaitkan dengan Hulk Hogan. Walaupun perkara itu tak ada kena-mengena pun dengan Gusti. Itulah dia impact dan betapa besarnya nama Hulk Hogan pada waktu itu sampailah membawa ke hari ini. Hulk Hogan atau Terry Bollea ini lahir di Augusta, Georgia pada 11 Ogos tahun 1993 dan merupakan anak kepada seorang construction foreman bernama Pietro Peter Bollea, seorang yang berdarah Itali, dan juga seorang suri rumah bernama Ruthie Bollea, seorang wanita berbangsa Scottish dan ada campuran darah French dan Panama. Ketika Hulk Hogan berusia setahun setengah, keluarganya telah berpindah ke Port Tampa, Florida, dan ketika zaman sekolah rendahnya, beliau telah terlibat dalam Little League Baseball sampailah bakatnya itu dikesan oleh pasukan New York Yankees dan Cincinnati Reds. Tapi malangnya kecederaan telah pun menamatkan karier baseballnya pada waktu itu. Hulk Hogan mula menonton Gusti profesional ketika berusia 16 tahun. Ketika di sekolah tingginya, di sekolah menengahnya, beliau telah meminati Dusty Rhodes dan kerap mengunjungi Tampa Sportatorium, di mana di sinilah kerap diadakan acara-acara Gusti, dan salah seorang bintang Gusti yang terkenal pada waktu itu menarik perhatiannya, iaitu superstar Billy Graham, dan menjadikan Billy Graham sebagai inspirasinya. Semenjak pertama kali Hogan melihat Billy Graham, dia kata, aku nak jadi macam Mamat ni satu hari nanti. Di samping itu, beliau juga pada ketika itu merupakan seorang ahli muzik, di mana beliau memainkan bass gitar untuk beberapa pancaragam di Florida waktu itu, dan ketika melanjutkan pengajian di Hillsborough Community College dan University of South Florida, beliau banyak terlibat dalam gig-gig muzik sampaikan menyebabkan beliau terpaksa drop out daripada U sebelum menerima ijazahnya. Akhirnya, Hulk Hogan dan dua orang ahli muzik tempatan waktu itu telah menubuhkan sebuah band bernama Ruckus pada tahun 1976, dan akhirnya band ini menjadi begitu popular di Tampa Bay. Selain bermain alat muzik, ketika waktu lapangnya Hulk Hogan juga bekerja di sebuah gym bernama Hector's Gym di Tampa Bay, di mana di sinilah dia mula melakukan angkat berat dan sebagainya. Kebetulan ketika itu ramai bintang Gusti yang menyaksikan persembahan band Ruckus yang dianggotai oleh Hulk Hogan ini, sehinggalah dua orang adik-beradik penggusti terkenal, Jack dan Gerald Briscoe, menyaksikan persembahan mereka dan kagum dengan fizikal Hulk Hogan, dan Briscoe Brothers ini telah meminta Hiro Matsuda yang merupakan jurulatih untuk Championship Wrestling from Florida, CWF, untuk menjadikan Hulk Hogan sebagai potential trainee-nya. Pertengahan tahun 77, selepas berlatih lebih setahun bersama dengan Matsuda, Briscoe Brothers telah datang berjumpa dengan Hulk Hogan. Ketika lawatan ini, Jack Briscoe telah memberikan Hulk Hogan sepasang kasut boot dan menyatakan yang beliau dijadualkan untuk bergusti buat pertama kali di hadapan penonton
pada minggu depannya. Dan di perlawanan sulungnya itu, Eddie Graham telah meletakkan Hulk Hogan menentang Brian Blair di Fort Myers, Florida pada 10 Ogos 1977 dalam satu acara CWF. Tak lama kemudian, Bolia telah memainkan peranan sebagai seorang penggusti bertopeng dengan menggelarkan dirinya sebagai The Super Destroyer. Akhirnya, Hulk Hogan mengambil keputusan untuk berhenti berlatih di bawah Hiro Matsuda kerana merasakan Matsuda ini melatihnya dengan begitu keras dan meninggalkan CWF. Selepas itu, Hogan berehat seketika daripada bergusti dan telah menguruskan The Anchor Club, sebuah kelab private di Cocoa Beach, Florida bersama dengan seorang lelaki bernama Whitey Bridges. Oleh kerana mereka ni begitu rapat dan ngam, mereka membuka gym bersama dan gym ini dikenali sebagai Whitey and Terry's Olympic Gym. Masa inilah kawan baik Hulk Hogan iaitu Ed Leslie ataupun dikenali sebagai Brutus Beefcake datang ke Cocoa Beach untuk membantu Hogan menguruskan Anchor Club ini. Dan ketika Leslie ini sering workout di gym, tak sangka cepat betul naik badannya dan beliau mengatakan kepada Ed Leslie atau Brutus Beefcake ni, "Weh, badan kau ni nampak sedap ni. Jom kita jadi tag team." Oleh kerana begitu menginginkan untuk terlibat secara serius dalam gusti, Hogan telah menghubungi superstar Billy Graham pada tahun 1978 dengan harapan agar Graham dapat mencarikan lubang-lubang kerja untuknya dalam bidang gusti ini. Graham bersetuju untuk membantunya apabila pada satu ketika Hogan telah dimasukkan dalam Louis Tillett Alabama's territory, dan pada ketika inilah Hogan tak melupakan kawannya Leslie dan mengajak kawannya, "Jomlah join aku, nanti aku akan ajar apa benda yang aku tahu pada kau supaya kita sama-sama dapat naik sebagai penggusti terkenal." Dan di Alabama, Bolia ataupun Hulk Hogan telah berpasangan dengan Leslie bergusti sebagai Terry and Ed Boulder, dikenali sebagai The Boulder Brothers. Oleh kerana mereka menamakan pasukan tag team sedemikian sampai ramai yang ingat mereka ini adalah pasangan adik-beradik. Setelah bergusti beberapa ketika di Continental Wrestling Association di Memphis, Jerry Jarrett, promoter kepada CWA, telah menghubungi Hogan dan Leslie dan menawarkan kerja dengan bayaran $800 seminggu. Satu tawaran yang sukar untuk ditolak kerana sebelum itu paling-paling pun paling dapat $175 sahaja untuk seminggu. Jadi mestilah tawaran itu akan diterima dengan berlapang dada, kan? Ketika sedang aktif bergusti di Memphis, Hogan telah muncul di sebuah rancangan TV di mana beliau telah duduk di sebelah Lou Ferrigno, bintang Hollywood yang memainkan peranan sebagai Incredible Hulk dalam siri TV itu. Dan pengacara rancangan itu telah notis betapa besarnya badan Hulk Hogan ini dengan ketinggian 6 kaki 7 inci dan berat lebih daripada 295 pound dengan biceps 24 inci, dan telah menggelarkan Hulk Hogan pada waktu itu sebagai The Hulk. Dan pada ketika itulah ramai yang mula perasan, rupanya Hulk Hogan ni lagi besar daripada Incredible Hulk Lou Ferrigno itu. Dan sejak itu Terry Bollea mula merujuk dirinya sebagai Terry The Hulk Boulder dan kadang-kadang bergusti sebagai Sterling Golden. Selepas itu beliau banyak bergusti di beberapa lagi promotion, antaranya seperti NWA, sampailah pada satu ketika bekas juara NWA Terry Funk telah memperkenalkan Bollea kepada Vincent J. McMahon, bapa kepada Vince McMahon, yang secara first impression memang kagum dengan fizikal yang ditonjolkan oleh Hulk Hogan. McMahon yang ketika itu nak Terry menggunakan nama ala-ala Irish telah memberikan nama akhir iaitu Hogan dan mengarahkan Hulk Hogan untuk color rambutnya warna merah. Tapi Hogan kata rambutnya dah mula gugur waktu itu, jadi dia tak naklah colorkan rambutnya, tapi dia akan menjadi seorang blonde Irish. Dan Hulk Hogan telah bergusti di perlawanan sulungnya di WWF pada 17 November tahun 79 menentang dan mengalahkan Harry Valdez. Dan tak lama kemudian Hogan telah bergusti bersama dengan Bob Backlund untuk kejuaraan WWF Heavyweight Championship, dan disitulah beliau mula berkonfrontasi dengan Andre the Giant. Tapi waktu ini Hulk Hogan masih lagi seorang penggusti heel atau penggusti jahat, di mana beliau telah digandingkan dengan pengurusnya iaitu Classy Freddie Blassie. Pada tahun 80 ini, di samping bergusti di WWE, Hulk Hogan juga muncul beberapa kali di New Japan Pro Wrestling. Jangan tak percaya, di mana beliau telah diberikan gelaran sebagai Ichiban. Ichiban ni apa maksud dia? Iaitu number one. Walaupun pada ketika itu beliau sedang aktif bergusti di WWF.
Di Jepun inilah beliau banyak terlibat dalam beberapa perlawanan yang hebat, antaranya seperti menentang Tatsumi Fujinami sampailah ke Abdullah the Butcher. Berbeza dengan di WWF, di Jepun Hulk Hogan lebih kepada aksi-aksi teknikal dan telah menggunakan X-Bomber, gerakan finishing crook arm lariat, berbanding menggunakan running leg drop yang digunakan di Amerika. Pada 2 Jun tahun 1983, Hogan telah menjadi juara pertama International Wrestling Grand Prix IWGP dan menjadi pemegang pada IWGP Heavyweight Championship, menewaskan Antonio Inoki secara knockout dalam finals of 10-man tournament pada waktu itu. Sejak itu, kejuaraan ini telah dipertandingkan secara tahunan sehinggalah ke hari ini. Selepas selesai terlibat dalam penggambaran dalam filem Rocky III, Hogan telah muncul di AWA. Di AWA ini, beliau telah membawa watak sebagai seorang penggusti heel, tapi malangnya runnya sebagai heel itu tak berapa diterima oleh para peminat, di mana peminat lebih memilih untuk bersorak nama Hulk Hogan seolah-olah beliau adalah penggusti baik. Dan akhirnya Hulk Hogan menjadi hero rakyat jelata apabila bertarung dengan Heenan Family dan juga Nick Bob Winkle. Pada Januari 23 tahun 84, Hulk Hogan memenangi kejuaraan heavyweight WWF-nya yang pertama dengan menewaskan The Iron Sheik di Madison Square Garden. Dan selepas perlawanan inilah pengulas Gorilla Monsoon telah berkata, Hulkamania is here, di mana itulah bermulanya era Hulkamania, dan Hulk Hogan telah address para peminatnya sebagai Hulkamaniacs. Setahun kemudian, Hulk Hogan telah menjadi the face of pro wrestling apabila McMahon telah push nama Hulk Hogan sebagai seorang bintang yang bukan sekadar bintang gusti di WWE, tetapi seorang ikon untuk pop culture, di mana Hulk Hogan telah terlibat dalam Rock and Wrestling Connection, kartun animasi bersama dengan MTV, dan sekaligus telah membantu menaikkan rating WWE dan juga belian pay-per-view pada waktu itu. Atas faktor Hogan inilah yang memberikan ilham kepada Vince McMahon untuk meluaskan lagi pasaran WWE bukan sekadar di kalangan peminat gusti, tetapi juga di arus perdana dengan memperkenalkan acara WrestleMania yang pertama pada 31 Mac tahun 1985, di mana Hulk Hogan telah bergandengan bersama dengan rakan dan sahabat baiknya iaitu Mr. T, menewaskan Roddy Piper dan Mr. Wonderful Paul Orndorff yang bersama-sama diuruskan oleh Cowboy Bob Orton. Satu perlawanan yang membuka mata banyak pihak dan menjadi headline di akhbar-akhbar utama waktu itu. Di acara WrestleMania 3 pada tahun 1987, Hulk Hogan telah pun dijadualkan untuk mempertahankan kejuaraan menentang Andre the Giant yang merupakan sahabat baiknya di dunia nyata, dan di sinilah beliau telah membody slam Andre the Giant sekaligus mencipta momen WrestleMania yang sangat diingati sehingga ke hari ini. Hogan telah bergelar juara WWE selama 1474 hari, lebih kurang 4 tahun. Akhirnya Hogan kalah kejuaraan itu kepada Andre the Giant di acara main event setelah Andre disuap oleh $1 Million Man untuk menewaskan Hogan dan menyerahkan kejuaraan itu kepada $1 Million Man. Dan pada lewat tahun 1992 dah mula tersebar kabar angin mengatakan bintang-bintang WWE menggunakan steroid secara tidak sah, dan Hulk Hogan antara mereka yang telah dituduh menggunakan steroid, sehingga menyebabkan pihak kerajaan melalui Pennsylvania State Athletic Commission telah menjalankan siasatan dan memaksa beberapa bintang gusti di WWE pada ketika itu untuk membuat pengakuan dan juga keterangan di mahkamah, dan Hulk Hogan antara salah seorang yang terpaksa testify ke atas majikannya Vince McMahon pada waktu itu. Dan di acara WrestleMania ke-9, Hulk Hogan telah menumpaskan Yokozuna yang sebelum itu telah menewaskan Bret Heenan Hart dan menjadi juara WWE buat kali terakhir untuk runnya yang pertama itu. Dan King of the Ring pada tahun 1993 merupakan kemunculan Hulk Hogan kali terakhir, dengan beliau tewas pada Yokozuna semula, dan akhirnya Hulk Hogan mengambil keputusan untuk meninggalkan WWE dan cuba beralih ke arah bidang lain pula, antaranya seperti lakonan. Bermula pada Mac 1994, Hulk Hogan
secara tidak rasmi telah membuat beberapa kemunculan di WCW. Ketika ini Gene Okerlund yang merupakan pekerja di WCW telah beberapa kali membuat lawatan ke Disney MGM Studios yang ketika itu Hulk Hogan sedang menjalani penggambaran siri Thunder of Paradise dan berulang kali bertanyakan, Hogan, jomlah join WCW. Kan, takkan nak berlakon je kan, peminat merindui awak ni kan, jadi jom kita masuk WCW. Dan pada 28 Mei 1994 di salah sebuah episod WCW Saturday Night, Hulk Hogan telah mengoyakkan kontrak lakonan Thunder in Paradise-nya dan mengatakan beliau bersetuju dan sanggup untuk kembali ke kancah dunia gusti profesional. Dan pada 11 Jun, Hulk Hogan secara rasmi menandatangani kontrak bersama dengan WCW di bawah kelolaan Ted Turner dalam sebuah acara yang diadakan di Disney MGM Studios. Siap ada perarakan dan sebagainya. Begitu gah sekali sambutan yang diberikan kepada Hulk Hogan yang membuat pengembalian semula ke dunia gusti profesional. Seterusnya mengejutkan banyak pihak kerana Vince McMahon lah yang menaikkan namanya sebelum itu, tapi sayang sekali Hulk Hogan memilih untuk bergusti di syarikat pesaing Vince itu dan mencipta nama pula di WCW. Tapi saya kira ia merupakan satu langkah yang bijak juga oleh pihak WCW kerana menggunakan Hogan untuk menaikkan syarikat mereka. Nak naikkan syarikat ini memerlukan satu nama besar, jadi Hogan merupakan pilihan yang tepat dan terbaik untuk membantu WCW pada waktu itu. Tak sampai sebulan selepas menyertai WCW, Hogan terus terlibat dalam perebutan kejuaraan heavyweight dunia WCW dengan menewaskan Ric Flair dalam sebuah perlawanan impian di acara Bash at the Beach. Yalah, sebelum itu kita tahu pada tahun 1992 Ric Flair kan pernah muncul sekejap di WWE, tapi sayangnya perlawanan antara Ric Flair dan Hogan tidak sempat untuk direalisasikan dan akhirnya di acara Bash at the Beach tahun 1994 barulah penonton dapat melepaskan kempunan mereka menyaksikan Hulk Hogan menewaskan Ric Flair, seterusnya menjadi hero sekali lagi untuk industri gusti pada waktu itu. Di WCW inilah Hogan membawa masuk rakannya Macho Man Randy Savage dan membentuk Mega Powers versi WCW. Tapi pada ketika ini nama Hogan mula agak merudum sedikit kerana peminat pada waktu itu dah macam agak bosan kepada nama Hogan ini. Yelah, sejak muncul di WCW asyik dia je yang menang kan, tak pernah nak kalah. Jadi dah mula ada cakap-cakap mengatakan Hulk Hogan ini overrated dan sebagainya, dan baguslah kalau Hulk Hogan berehat seketika dan memberi peluang kepada individu lain pula untuk menyinar. Selepas berehat selama beberapa bulan di acara Bash at the Beach tahun 1996 dalam perlawanan 3 lawan 3 di antara Lex Luger, Macho Man dan Sting menentang dua orang luar yang sedang membuat kacau, iaitu Kevin Nash dan Scott Hall yang dikatakan dihantar oleh Vince McMahon untuk menjahanamkan WCW. Hogan telah muncul di saat akhir, ingatkan datang nak menolong Lex Luger, Macho Man dan Sting, rupa-rupanya berpaling tadah dan telah mengejutkan seluruh dunia gusti apabila bertindak bertukar watak menjadi penggusti jahat, bersekongkol dengan Scott Hall dan Kevin Nash, membentuk sebuah pakatan yang sehingga kini menjadi sesuatu yang diingati, iaitu The New World Order NWO of Professional Wrestling. Siapa sangka seorang bintang gusti pujaan ramai menjadi kegemaran kanak-kanak, sering memberikan inspirasi, kata-kata nasihat, memberikan semangat, tiba-tiba boleh bertukar 360 darjah menjadi seorang penggusti yang begitu dicemoh, begitu dibenci oleh para peminat. Daripada warna merah kuningnya itu, ibarat seorang penyokong pasukan Selangor bertukar memakai pakaian hitam sampai siap cat dia punya jambang warna hitam, memakai spek hitam, bandana hitam dan menggelarkan dirinya sebagai Hollywood Hulk Hogan. Bersama-sama dengan NWO, Hulk Hogan telah mengubah lanskap gusti profesional apabila WCW selama 83 minggu berturut-turut berjaya menewaskan WWE dari segi rating, sehingga membuatkan Vince McMahon pening kepala pada waktu itu, macam manalah WCW ni boleh kalahkan kami. NWO lah antara yang bertanggungjawab mengubah lanskap itu,
sehingga memaksa WWE mengubah format mereka daripada PG kepada TV14 yang lebih edgy, lebih provokatif dengan pelancaran Attitude Era. Semuanya antara perkara yang disumbangkan oleh Hulk Hogan secara langsung ataupun tidak langsung. Oleh kerana cerita NWO ini agak draggy, melarat-larat, melerit-lerit, sampaikan pada satu ketika NWO tidak lagi begitu relevan, orang pun dah tak apa kisah. Anda boleh ikuti cerita NWO ini di pautan yang saya sediakan di atas ini. Dan selepas tahun 2000 itu, dengan kemasukan bekas penulis kreatif WWE ke WCW iaitu Vince Russo ke WCW, telah berlaku sedikit ketidaksefahaman antara Russo dan Hulk Hogan sehingga berlaku beberapa kontroversi di mana Hulk Hogan dikatakan mempunyai klausa khas eksklusif kepada wataknya, menyebabkan Vince Russo tidak boleh nak mengarahkan Hogan untuk kalah ke menang ke, semua Hogan nak ikut kepala dia je. Jadi menyebabkan di acara Bash at the Beach pada 9 Julai tahun 2000, Jeff Jarrett yang ketika itu dijadualkan untuk mempertaruhkan kejuaraan dunia dengan Hulk Hogan sanggup baring dan merelakan dirinya dipin oleh Hulk Hogan. Tapi Hulk Hogan begitu marahlah dengan apa yang berlaku. Ialah ia macam satu perkara yang boleh menjahanamkan dan juga menjatuhkan maruah kejuaraan dunia WCW itu. Hogan pin Jarrett tapi dengan nada yang panas, beliau melemparkan kejuaraan itu dan belah terus daripada WCW. Tapi ia memberikan hikmah juga kerana selepas itu Booker T pula diletakkan sebagai pencabar utama untuk kejuaraan heavyweight dunia dan terus menjadi antara jago WCW berkat daripada apa yang telah dilakukan oleh Hulk Hogan sebelum itu. Oleh kerana perseteruannya dengan Vince Russo secara dunia nyata itu telah menyebabkan Hulk Hogan meninggalkan WCW dan akhirnya muncul semula di pentas gusti profesional pada Februari tahun 2002 apabila NWO dijemput oleh Vince McMahon untuk menyertai WWE dan cuba nak mengulangi semula sejarah kegemilangan NWO di WWE pula. Tapi malangnya ia tidak bertahan lama. Ialah benda kalau dah berlaku sekali jadi trending, nak mengulangi semula itu memang susah lah. Itulah yang berlaku dengan NWO versi WWE ini apabila Hulk Hogan sebulan selepas muncul semula di WWE sejak tahun 1994 telah bertarung dengan The Rock dalam perlawanan Icon vs Icon, dan entah macam mana Hulk Hogan boleh bertukar watak semula menjadi pengusti baik pasca perlawanan tersebut. Dan tinggallah Kevin Nash dan Scott Hall saja di NWO dan Hulk Hogan terus menjadi wira semula di WWE setelah sekian lama para peminat mendambakan untuk melihat jejaka kuning merah ini kembali mendominasi pentas WWE. Dan pada 4 April tahun 2002, Hulk Hogan telah mula berkonfrontasi dengan Triple H dan telah menewaskan Triple H untuk kejuaraan WWE di acara Backlash dan seterusnya menjadi juara WWF terakhir sebelum nama WWF itu ditukarkan kepada WWE tidak lama kemudian. Ramai yang tanya kenapa WWF ditukar pada WWE. Ringkasnya adalah pada ketika itu WWF, World Wrestling Federation, ada pertikaian akronim WWF itu dengan World Wildlife Fund. Jadi selepas bertahun-tahun terlibat dengan hak perebutan nama itu, WWF World Wildlife Fund menang di mahkamah kerana mereka dah gunakan akronim itu daripada tahun 1963 lagi kalau tak silap. Jadi of course lah mereka akan menang. Jadi memaksa WWE untuk menukar nama akronim mereka daripada World Wrestling Federation Entertainment jadi get the F out, tinggallah World Wrestling Entertainment saja. Itulah dia ceritanya. Pada tahun 2002 semasa kemunculan Brock Lesnar, Hulk Hogan antara mereka menjadi mangsa. Selepas di F5 oleh Brock Lesnar, Hogan telah pun hiatus selama beberapa bulan dan muncul semula pada awal tahun 2003 dengan berkonfrontasi dengan The Rock pula yang ketika itu dah jadi jahat pula di acara No Way Out dan kemudian menentang Vince McMahon di acara WrestleMania 19 dan perlawanan ini dinamakan sebagai perlawanan 20 years in the making. Lepas habis WrestleMania, tak lama lepas tu Hulk Hogan tiba-tiba oleh kerana telah dipecat secara kayfabe oleh Vince McMahon,
Dia telah membawakan watak sebagai seorang penggusti bertopeng, menggelarkan dirinya sebagai Mr. America. Tapi walaupun bertopeng, personanya, dia punya lagu entrance semua macam Hulk Hogan. Tapi beliau kata, saya bukan Hulk Hogan, Hulk Hogan itu orang lain, saya adalah Mr. America. Jadi ia memang satu saat yang agak lawak jugalah dalam kejayaan Hulk Hogan semasa membawakan watak sebagai Mr. America ini. Dan penghujung tahun 2003, Hulk Hogan memilih untuk tidak menyambung kontrak bersama WWE dan mengambil keputusan untuk berehat dan memberikan lebih tumpuan kepada perniagaannya. Pada 27 Oktober tahun 2009 pula, Hulk Hogan telah diisytiharkan menandatangani kontrak bersama TNA Wrestling secara full-time basis, di mana ketika ini TNA begitu try hard untuk compete dengan WWE dan mereka fikir dengan membawa masuk Hulk Hogan dan Eric Bischoff yang dilantik sebagai individu bukan saja secara on screen tapi secara off screen juga bertanggungjawab memacu dan mengemudi TNA Wrestling dalam usaha untuk nak bersaing dengan WWE. Dan selepas mereka muncul tahun 2010, Hogan dan Bischoff telah berusaha untuk melancarkan kembali Monday Night War versi kedua. Selepas WCW Nitro dan WWF Raw, kini ada TNA Impact yang nak bersaing dengan WWE Raw secara head to head pada setiap malam Isnin. Tapi sayang sekali usaha itu ternyata gagal kerana TNA pada waktu itu mempunyai kekangan dari segi modal dan sebagainya, jadi tak mampulah nak bersaing dengan WWE yang di backup oleh Vince McMahon. Tapi di TNA ini banyak jugalah momen yang dicipta oleh Hulk Hogan, antaranya seperti menukarkan watak Jeff Hardy kepada pengurusi jahat melalui Immortal, berkonfrontasi dengan Aces and Eights. Siap ada kemunculan sekejap anak Hulk Hogan iaitu Brock Hogan yang konon-kononnya bertunang dengan Bully Ray, macam-macam lah. Jadi itulah antara beberapa momen di TNA oleh Hulk Hogan sehinggalah beliau meninggalkan syarikat itu pada awal tahun 2014 dan kembali semula ke pangkuan WWE pada Mac tahun 2014, sempat menjadi guest host di acara WrestleMania bersama dengan The Rock dan Stone Cold Steve Austin dengan tagline-nya Silver Dome pada waktu itu. Pada 24 Julai tahun 2015, WWE telah menamatkan kontrak bersama dengan Hulk Hogan kerana Hulk Hogan telah terlibat dalam satu kontroversi yang telah mendatangkan imej yang tidak baik kepada WWE dari segi korporat dan sebagainya. Walaupun Hulk Hogan berkata beliau yang sendiri memilih untuk resign daripada WWE. Jadi ketika inilah WWE telah membuang semua reference kepada Hogan daripada websitenya, daripada menjadi juri di Tough Enough, merchandise-nya di WWE Shop pun dikeluarkan, sehingga kan namanya dalam senarai penerima Hall of Fame juga turut ditarik balik. Ini adalah kerana pada waktu itu Hulk Hogan telah terlibat dalam satu kontroversi di mana satu rakaman sex tape-nya dikatakan Hogan telah mengeluarkan satu kenyataan berunsur perkauman dengan mengeluarkan perkataan dan perkara yang tidak sepatutnya, sehingga mengundang rasa jelik di kalangan para pendengar yang mendengar rakaman itu. Tetapi Hogan kata beliau tak sengaja mengatakan perkataan ini kerana beliau kata perkataan itu adalah biasa digunakan di kawasan perumahannya ketika zaman remajanya dulu. Benda tu pun sekadar perbualan dalam bilik kan, tapi tak sangka ada somebody yang telah merakam perbualan itu dan ditiriskan ke internet sehingga menjadikan ia satu isu besar dan telah merosakkan kerjaya Hulk Hogan. Jadi ada ramai jugalah bintang-bintang African American yang backup Hogan pada waktu itu dengan mengatakan yang Hogan ini tidaklah seresis seperti yang didakwa, antaranya seperti Virgil, Dennis Rodman, Kamala. Tapi dalam masa yang sama beberapa bintang WWE pula membidas kenyataan Hulk Hogan itu dengan rasa tersinggung lah di atas apa yang mereka dengar itu, antaranya seperti Mark Henry, Booker T. Mereka mengatakan ia satu yang mengejutkan daripada seorang ikon dalam industri dan tak sepatutnya berlaku. Dan dalam satu temu bual bersama dengan saluran ABC, Hogan secara rendah diri telah meminta maaf di atas apa yang telah berlaku dan menyatakan bahawa beliau tidak sengaja dan ia adalah di luar kawalannya, benda secara spontan, tapi tak sangka ia telah tertiris di kalangan orang lain dan menjadi isu besar. Dan oleh kerana Hulk Hogan fight perkara ini di mahkamah,
akhirnya Hulk Hogan telah menang dan diberikan pampasan agak tinggi juga dalam berpuluh-puluh juta US dollar, dan blog yang telah menyiarkan artikel ataupun klip rakaman kenyataan racist Hogan itu telah diminta untuk membayar pampasan kepada Hulk Hogan kerana telah menyalahgunakan dan telah frame Hogan kiranya menganiayai Hulk Hogan, sehingga menyebabkan Hogan mengalami kesusahan akibat daripada insiden ketirisan itu. Dan pada 15 Julai tahun 2018, Hulk Hogan telah dimasukkan semula ke Hall of Fame dan muncul semula di program WWE antaranya seperti Extreme Rules, dan membuat beberapa kemunculan dengan menjadi host untuk acara Crown Jewel di Arab Saudi pada tahun 2018, dan yang terbaru menjadi host bersama dengan Titus O'Neil di acara WrestleMania 37 pada bulan April yang lepas. Jadi itu dia naik turun kerjaya Hulk Hogan sepanjang bergusti. Ialah sebagai orang lama dalam gusti ini, pastinya kadang-kadang akan ada berlaku sesuatu yang di luar jangka, dan ia sekaligus dapat membantu dan memberikan pengajaran kepada kita lah untuk lebih berhati-hati dalam setiap tutur kata yang kita keluarkan. Jadi sekarang ni kita cerita pula beberapa perkara yang mungkin kita tak berapa tahu tentang Hulk Hogan. Pada tahun 84, persamaan antara watak Hulk Hogan dengan watak Incredible Hulk oleh Marvel telah menyebabkan Titan Sport menerima klaim daripada Marvel atas trademark Hulk Hogan, Hulkster dan Hulkamania selama lebih daripada 20 tahun. Dan akhirnya Titan Sports yang dikelolakan oleh Vince McMahon bersetuju untuk tidak lagi merefer Hulk Hogan sebagai Incredible Hulk Hogan dan hanya menggunakan Hulk saja. Tapi apapun, Marvel telah memberikan syarat bahawa okey, boleh gunakan nama Hulk itu bersama dengan Hogan, tapi mestilah membayar 0.9% daripada pendapatan kasar pada royalty nama Hulk Hogan. $100 perlu dibayar dalam setiap perlawanan Hulk Hogan, dan 10% daripada perolehan yang didapati oleh Titan Sports daripada keuntungan menggunakan nama Hulk Hogan. Sampaikan dalam satu komik Marvel Presents nombor 45 telah digambarkan Hulk Hogan telah pun dilempar ke bumbung oleh Incredible Hulk kerana beliau telah menggunakan nama yang salah, iaitu menggunakan nama Hulk sesuka hati. Walaupun beliau merupakan seorang peminat tegar gusti dan telah menjadi seorang bintang gusti yang hebat, tapi sebenarnya semasa zaman kecilnya Hulk Hogan ini tak berapa selesa menonton gusti dan sangat cuak jugalah dengan bintang-bintang gusti. Kata Hogan, semasa kecil beliau memang betul-betul takut dengan ahli gusti kerana mereka waktu itu, penggusti ini begitu protektif, dan kalau kita kata pada para penggusti ini yang wrestling itu tipu, mereka dengan senang hati akan memberikan penumbuk ke muka kita. Semasa memenangi kejuaraan pertamanya pada tahun 1984 dengan menewaskan The Iron Sheik, ia merupakan sesuatu yang melebihi sekadar menang sebuah kejuaraan, kerana pada waktu itulah ibu bapanya yang ketika itu menyaksikan perlawanan itu telah memberikan restu kepada Hulk Hogan untuk beliau bergelar seorang ahli gusti. Kerana sebelum itu beliau telah melanjutkan pengajian dalam bidang kewangan dan pengurusan di University of South Florida, dan apabila Hogan mengambil keputusan untuk berhenti awal dan nak terlibat dalam bermain muzik beberapa kali, ia memberikan satu kekecewaan kepada ibu bapanya kerana Hogan telah memilih sesuatu yang di luar keinginan mereka, memilih untuk menjadi ahli gusti, menjadi ahli muzik. Tapi akhirnya ibu bapanya bersetuju dan merelakan anak mereka seterusnya memberikan lampu hijau kepada Hogan kerana mereka tahu Hogan mampu menjadi seorang bintang masyhur satu hari nanti dengan bergelar seorang penggusti. Macam saya katakan tadi, selain bergusti, Hulk Hogan juga merupakan seorang ahli muzik. Dan kalau anda nak tahu, Hulk Hogan pernah mendakwa bahawa beliau nyaris-nyaris nak mengisi tempat Cliff Burton sebagai pemain bass untuk Metallica. Dan menurut Hogan, beliau rapat dengan pemain drum Metallica itu Lars Ulrich. Dikatakan Hogan tulis surat, hantar tip rakaman beliau main gitar dan sebagainya kepada pengurusan Metallica. Tapi malangnya selama lebih 2 minggu Hulk Hogan cuba juga, tapi tak ada rezeki dalam pancaragam Metallica itu. Kalau tidak, mungkin Hulk Hogan hari ini adalah basis kepada kumpulan metal legend itu
dan mungkin bukan Jason Newsted yang ada era-era Chris Benoit dan Robert Trujillo yang ada era-era Roman Reigns tu yang menjadi pemain bass. Sebaliknya Hogan yang gejeng-gejeng kita bass untuk Metallica hari ini. Jadi itu dia beberapa cerita tentang bintang legenda Hulk Hogan yang ramai minta saya bedah tentangnya. Ialah seorang ikon dalam industri, takkan kita tak pernah nak cerita pasalnya kan. Kalau tidak Hogan, mungkin dunia gusti dan WWE tidak sama seperti hari ini. Jadi terima kasih kepada anda semua yang sedia menonton. InsyaAllah pada masa akan datang kita akan bedah ramai lagi bintang gusti. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bye bye. Makan vitamin brother.